أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بدعوته لا يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد قال الله سبحانه وتعالى بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وهي orang-orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu semua untuk berpuasa. Seperti mana wajibnya umat-umat terdahulu berpuasa. Kesemua puasanya itu la'allakum tattaqun. Yaitu mudah-mudahan semoga kamu semua menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Surah Al-Baqarah ayat 183. Tuan-tuan hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat warga pendidik daerah Kinta Selatan ayat yang kita sebutkan tadi itu adalah merupakan ayat <coughs> yang popular apabila kita masuk bulan Ramadan maka dengan ayat inilah kita semua umat Islam satu dunia berpuasa Tuhan menyebut di dalam surah Al-Baqarah tadi ayat 183 wahai orang-orang yang beriman dengan khitab ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam diwajibkan ke atas kamu berpuasa kama kutiba alal ladzina min qablikum seperti mana wajibnya umat-umat dahulu puasa selain daripada umat Nabi Muhammad umat-umat yang sebelum ini pun depa pun kena berpuasa contoh umat Nabi Nuh alaihi salam depa diwajibkan berpuasa setiap bulan tiga hari Kemudian tiga hari bulan yang selanjutnya tiga hari lagi pada bulan yang seterusnya. Umat Nabi Daud alaihi salam diwajibkan berpuasa satu hari berpuasa dan satu hari lagi berbuka. Kemudian satu hari lagi berpuasa, satu hari lagi berbuka. Begitulah juga dengan umat-umat Nabi yang lain. Apapun perbezaan puasa umat-umat Nabi yang terdahulu dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak lain dan tak bukan semuanya menjurus ke arah matlamat yang sama. Ya ini iaitu matlamatnya tak lain dan tak bukan la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan hampa semua menjadi hamba yang bertakwa. Allah Taala tak meletakkan di situ ayat la'allakum tuslimun. Mudah-mudahan dengan puasa itu hampa semua akan menjadi hamba yang muslim, tidak. Maknanya Allah Taala nak mengkehendaki daripada kita bukan setakat menjadi satu orang Islam, satu orang muslimin, tetapi menjadi satu orang yang muttaqin, satu orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tuan-tuan, kita boleh mengaku menjadi seorang muslim. Macam kita sebagai warga pendidik, kita boleh mengaku menjadi seorang guru. Tapi kita tak boleh mengaku menjadi seorang guru besar satu orang pengetua kerana menjadi guru besar ataupun pengetua itu ada tahap-tahap yang perlu di, di apa nama ada tahap-tahap yang perlu uh, dijalankan ataupun perlu uh, ditempuhi uh, berbagai kursus dan sebagainya mengapa Allah Subhanahu wa taala meletak la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu semua menjadi hamba yang bertakwa Allah Ta'ala tak letak ta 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 la'allakum tuslimun mudah-mudahan kamu menjadi hamba Allah yang muslim kerana semua orang boleh mengaku seorang Islam dalam IC dia Islam dalam suap banak dia Islam tapi belum tentu dia mendapat darjat muttaqin ataupun darjat takwa kepada Allah Ta'ala seperti mana kita warga pendidik semua orang boleh mengaku menjadi cikgu mengaku menjadi guru tetapi semua orang tak boleh mengaku bahawa dia adalah guru besar ataupun dia adalah pengetua. Tetapi semua pengetua adalah guru. Semua guru besar adalah guru. Tetapi bukan semua guru adalah guru besar ataupun pengetua. Kerana setiap guru yang nak menjadi guru besar ataupun nak menjadi pengetua itu ada kursus-kursus yang perlu diharungi. Aa, ada beberapa perkara yang kena dihadapi di, di dan sebagainya Barulah sampai ke peringkat Naik pangkat jadi guru besar ataupun naik pangkat jadi pengetua Maka begitulah Allah Ta'ala kehendakkan kepada kita tentang Ramadan, tentang puasa ini Mudah-mudahan dengan puasa itu hampa semua menjadi hamba yang ber, bertakwa Kenapa saya kata oleh kutu tuan-tuan Kenapa begitu dikendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ta'ala nakkan kita dengan puasa ini jadi hamba yang bertakwa. Kerana dengan jalan takwa sahajalah bahawa seluruh masalah di dunia, penyakit-penyakit sosial di dunia, akhlak dan sebagainya akan terubat apabila semua manusia itu bertakwa. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mengkehendaki daripada kita yang berpuasa ini la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan hampir semua menjadi hamba yang bertakwa. Kerana dengan jalan takwa sahajalah yang boleh menyelesaikan segala masalah yang ada di muka bumi. Apabila manusia itu bertakwa, manusia tak akan melakukan kejahatan, manusia tak akan melakukan kezaliman, manusia tidak akan melakukan penganiayaan sesama makhluk, manusia tidak akan melakukan dosa. Sebab itu dalam satu uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata la yazni hay zani, la yazni zani hay nazni wahwa mu'min tidak akan berzina orang yang nak berzina itu kalaulah sekiranya di dalam hatinya ketika mana dia nak berzina itu dia ada iman dia ada takwa yakni ada ketakutan kepada Allah Subhanahu wa taala dia tak akan jadi berzina. Kalau orang yang nak berzina itu hampir-hampir dia nak berzina. Kalau dia ada takwa, dia tak akan jadi. Dia akan tinggalkan perzinaan itu. Dia akan kata, apa jadi kalau sekiranya isteriku berzina dengan suami dengan lelaki-lelaki lain apa jadi kalau sekiranya anak perempuanku berzina dengan lelaki-lelaki lain apa jadi ibuku kalau berzina dengan lelaki-lelaki lain apa perasaanku maka sudah tentulah mereka juga tak suka kalau aku berzina dengan orang perempuan yang lain dengan isteri orang dan sebagainya wala yasyriku sarikain yasrik wa huwa mu'min dan tidak akan jadi kecurian ataupun tidak akan jadi si pencuri itu hendak mencuri kalaulah ketika mana dia hendak mencuri itu dia ada iman dia tak akan jadi mencuri dia nampak satu wallet satu dompet tertinggal di tempat wuduk di satu masjid contohnya maka dia cuba nak ambil tiba-tiba takwa itu berkata-kata kepada dia jangan ambil tidak berbaloi dengan api neraka yang hendak membakar kamu nanti dia tak akan jadi mencuri sekiranya ada takwa wala yashrabu syaribu aina yashrabaha wa huwa mu'min dan tidak akan jadi orang yang nak meminum arak kalaulah masa dia hampir-hampir hendak meminum arak itu dia ada iman dia tak akan minum arak bahkan dia akan tolak hidangan arak tersebut walaupun dia ditawarkan dengan ribuan ringgit nah ambil seribu untuk minum arah dia tak mau orang bagi 2000 dia tak mau orang bagi lagi 3000 4000 sampai 10000 semata-mata untuk dia minum arah dia tak akan tolak permintaan itu ataupun tawaran itu kerana apa kerana iman sebab itu mengikut sayyidina ali radhiyallahu anhu apakah maksud takwa sebenarnya maka takwa ialah takut kepada Allah subhanahu wa taala tuhan yang mulia beramal dengan kitab yang diturunkan reda dengan yang sedikit, maka bersedia untuk menghadapi hari kemudian, iaitu hari yang dikenali sebagai Yaumul Qiyamah, Yaumala Yanfa'umal Wala Banun, hari yang mana tiada guna lagi harta benda dan tiada guna lagi Banun, tiada guna lagi anak-anak kita. Tentuan, lihat bagaimana takwa itu menyelamatkan kita daripada segala penyakit yang ada di dunia. Tuan-tuan lihat hari-hari, Tuan-tuan lihat di TV, di kaca TV, Tuan-tuan lihat di internet, Tuan-tuan lihat di Facebook, Tuan-tuan lihat di dalam suarabah dan sebagainya. Buka khabar, cerita manusia buat jenayah, cerita rasuah, cerita orang yang pecah amanah, cerita orang yang bunuh, cerita orang yang merompak, cerita orang itu, inikah, apa semua dan sebagainya. Apa hal mereka ini? Ini kerana semua kerana tidak ada ketakwaan kepada Allah SWT. Sebab itu kata Sayyidina Ali tadi, takwa itu ialah takut kepada Allah Ta'ala Tuhan yang mulia. Walaupun kita tidak nampak Tuhan kita ini. Tetapi kita cukup gerun dengan dia. Kita cukup takut dengan dia. Kerana apa? Bila ada takwa, Seperti mana sabda Nabi SAW. Al-mu'minu yara ka'annahu ka'idun tahtal jabal. Orang yang beriman itu sifatnya apabila melihat akan dosa. Seolah-olah dia duduk di bawah bukit. Ya khafu ayyaka alaih. Yang mana dia takut ketika mana dia duduk di bawah bukit itu, bukit itu anytime akan hempap kepala dia. Macam itulah dengan orang yang takut melakukan dosa. Takut-takut nanti bila buat dosa, maka tak sempat untuk dia bertaubat. Maka Allah Taala ambil nyawa dia, maka dia ditempatkan ke api neraka macam itulah orang yang cukup takut nak buat dosa seperti mana dia takut untuk berada di bawah bukit ya khafu ayyaka alai yang mana bukit itu anytime akan hempap kepala dia wa innal fajira ya razunuhu ka zubabin marra ala anfi akan tetapi sifat orang yang tak bertakwa pula mereka ini memandang dosa itu seperti zubab seperti lalat yang lalat itu marah ala anfih yang lalat itu lalu lalang di hadapan hidung dia kita tuan-tuan apa kita buat kalau lalat tu lalu depan muka kita ada kita peduli dia ada kita nak ambil tahu pasal dia ada kita nak ambil penting pasal dia ada kita tak pedulikan dia Maka macam itulah tuan-tuan dan uh, puan-puan hadirin hadirat yang dimuliakan. Orang yang tidak bertakwa ini akan memandang dosanya itu seperti lalat. Sebab itu dia tak peduli dengan rasuah, dia tidak peduli dengan pecah amanah, dia tidak peduli dengan curi, dia tidak peduli dengan apa nama perkara-perkara uh, dosa yang lain dan sebagainya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau seseorang itu ada takwa kepada Allah, masya Allah, dengar satu hadis Nabi pun dia sudah takut bercerita tentang perkara haram, perkara dosa. Nabi saw kata dalam satu hadis yang lain, manistara sauban bi asharati darahim wa fi samanihi dirhamun haram. Lam yakbalillah salatahu madama alaihi zalika sau. Aku siapa yang membeli pakaian ataupun baju yang harga baju itu hanya 10 dirham ataupun 10 ringgit kita kata wa fi samanihi dirhamun haram tetapi dalam 10 ringgit itu ataupun dalam 10 dirham itu ada sekupang dua duit haram ada seringgit dua duit haram yang duit haram itu boleh mai daripada judi boleh datang daripada rasuah boleh datang daripada curi, boleh datang daripada rompak, boleh datang daripada samun, ataupun boleh datang daripada khianat, daripada penipuan. Kita klaim dengan cara yang tipu, contoh kata, Muslimina muslimat dan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kita mensyarat ke sana sini, maka kita tipu dalam mengisi borang klaim tersebut, bahawa kita telah pergi ke tempat tersebut, sepatutnya hanya 200 km tetapi kita letak 250 km dengan tujuan lebihan 50 km itu kita nak duit lebih pada kita. Maka duit tu tak cantik, duit tu duit busuk. Maka ini juga menyebabkan diri kita akan uh, terlibat dengan perkara-perkara dosa, perkara haram. Ataupun satu orang yang sepatutnya kerja, masuk kerja pukul tujuh setengah tetapi dia datang lewat pukul lapan dia datang lewat pukul 8. Maka orang lain semua balik pukul 2, dia pun nak balik pukul 2. Sepatutnya dia kena topak masa dia balik pada pukul 2.30. Dia kena samakan jumlah waktu bekerja dia seperti mana guru-guru yang lain. Kalau guru lain kena kerja 6 jam setengah, maka dia kena habiskan waktunya di sekolah itu 6 jam setengah sama. Kalau terkurang, maka dia kena topak Buatlah apa kerja pun janji dia kena habiskan masa seperti mana dibayar gaji oleh majikannya selama satu hari itu. Kalau satu hari itu katalah RM100, maka RM100 itu adalah untuk tempoh dia bekerja 6 jam lebih ataupun 6 jam setengah. Maka kalau sekiranya terkurang, maka dia kena cari jalan untuk top up, untuk cari masa yang lain untuk cover balik masa yang dia terkurang itu. Kalau tidak, maka berlakulah tidak cantiknya, rezekinya. Tidak cantiknya gajinya. Tentuan, maka bayangkan kalau gaji kita tidak bersih, gaji kita tak cantik, ada duit busuk, ada duit tak baik, ada duit tak elok dalam gaji kita itu. Kemudian kita tak neutralkan gaji kita yang tak cantik itu pula dengan jalan sedekah, dengan jalan zakat. Bayangkan, kita gunakan duit tersebut untuk membeli baju. Contoh, misalan yang mana baju itu, dalam baju itu ada seringgit dua duit haram. Bukan nak kata semua sepuluh ringgit itu duit haram. Sepuluh ringgit dua pun cukup. Ada dalam sepuluh ringgit itu duit haram. Dia pergi beli baju. Kemudian dia pergi guna pula baju itu untuk solat. Lam yakbalillah sholatahu madama alaihi zalikasa. Tuhan tak terima solat dia. Selagi mana baju itu melekat ketika dia semayang. Terawihnya tak diterima oleh Allah. Tahajudnya tak diterima oleh Allah. solat fardunya tak diterima oleh Allah. Subhanahu wa ta'ala. Bayangkan hanya dengan memakai baju yang baju itu kita beli dengan duit yang ada sedikit duit haram itu pun Tuhan tak terima apatah lagi kalaulah duit-duit haram gaji yang haram pendapatan yang haram yang telah masuk ke dalam tubuh badan kita yang telah bertukar menjadi darah yang telah beralih menjadi daging yang telah menjadi kulit kita sendiri maka apa pun dia buat, dia solat Tuhan tak terima, dia tahajud Tuhan tak terima, dia tarawih sepanjang Ramadan ini, maka Tuhan tidak terima. Maka orang yang berasa takut kepada Allah akan berhati-hati tentang gajinya, akan berhati-hati tentang pendapatannya. Seperti mana yang disebut tadi, takwa itu adalah takut kepada Allah Ta'ala. Dan digambarkan takut kepada Allah Ta'ala itu seperti hadis Nabi tadi, iaitu ka'annahu ka'idun tahtal jabal seolah-olah dia duduk di bawah bukit ya khafu ayya ka'alai dia takut bahawa bukit itu anytime akan hempap kepala dia Muslimin dan muslimat guru-guru warga pendidik yang dikasihi oleh Allah subhanahu wa ta'ala kemudian orang yang bertakwa kata Imam uh, Sayyidina Ali tadi bahawa dia akan beramal dengan kitab yang telah diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dia tidak akan membeza-bezakan peraturan-peraturan yang ada dalam Quran. Kalau Allah Subhanahu wa taala perintah dia, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu puasa seperti mana wajibnya umat dahulu puasa la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan hamba semua menjadi hamba yang bertakwa. Kalau ayat ini dia boleh taat, ayat ni dia boleh junjung seperti menatang minyak yang penuh. Begitulah juga dengan ayat aurat, juga dia mesti taat, dia mesti menjunjung seperti minyak menjunjung seperti menatang minyak yang penuh. Dia tidak membeza-bezakan sebab ayat tentang puasa juga adalah wajib. Ayat tentang menutup aurat juga adalah wajib. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wala batan. Itu juga ayat Quran. Janganlah mereka ini yakni orang perempuan itu menzahirkan perhiasan tubuh badannya yakni auratnya illa ma zahara minha wa ma batan kecuali yang dibenarkan oleh agama kita yaitu mukanya dan tapak tangannya maka seperti mana dia taat dengan perintah Allah taala yakni perintah puasa begitu jugalah dia kena taat dengan perintah menutup aurat taat dengan merintah perintah supaya, menunta, supaya menunaikan zakat supaya menunaikan solat dan sebagainya baik dan semua perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala itu dia tidak memandang sebagai dia tidak kompromis dia tidak berkompromi dengan ayat-ayat Allah dia tidak double standard dengan ayat-ayat Allah. Dia junjung semua peraturan-peraturan yang ada di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga lah Sayyidina Ali tadi kata apa? Juga takwa ini dia ada reda walaupun sedikit. Sebab itu sifat-sifat orang yang bertakwa maka dia akan sentiasa syukur dengan apa yang ada. Warda bima qasamallahu lak agnan nas. Redalah dengan apa yang ada pada kita sama ada banyak ataupun sedikit sama ada untung ataupun rugi sama ada menang ataupun kalah maka redha takun agnan nas nescaya kamu adalah seorang yang paling kaya di kalangan manusia kaya yang dimaksudkan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam di sini adalah kaya hati tak guna kalau sekiranya kita ada satu juta tetapi masih tak puas hati dengan orang yang ada dua juta. Tak guna kalau sekiranya kita ada sepuluh juta... ...tetapi kita tak puas hati dengan orang yang ada dua puluh juta. Tak puas hati dengan apa yang kelebihan yang orang lain ada. Maka datanglah cemburu. Datanglah busuk hati. Datanglah iri hati. Datanglah kemarahan dan sebagainya. Maka orang yang bertakwa, dia akan reda... ...segala apa yang Allah Ta'ala bagi kepada dia... ...kerana semua yang Allah Ta'ala bagi kepada kita... ...ada rahmat, ada hikmah di sebaliknya. Kemudian... Sayyidina Ali kata bahawa takwa itu, itu juga adalah bersedia untuk hari kesudahan. Sifat orang yang bertakwa dia akan standby. Sebab Allah Subhanahu wa taala boleh ambil kita dalam keadaan tua, boleh ambil kita dalam keadaan muda, boleh ambil kita dalam keadaan sehat wal afiat, boleh ambil kita dalam keadaan beribadat, boleh ambil kita dalam keadaan buat maksiat, boleh ambil kita dalam keadaan sakit tenat dan segalanya. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna syaa'a atau wala yastaqdimun apabila mai ajal kita ha, datang hari kematian kita la yastakhiruna syaa'a maka tuhan akan tuhan tidak akan lewat ambil nyawa kita satu saat wala yastaqdimun dan tuhan tidak akan ambil nyawa kita secepat ataupun cepat satu saat tuan, -tuan sebab itu orang yang bertakwa juga dia bersedia sentiasa untuk menghadapi hari yang kemudian hari yang mana dikatakan oleh al-Quran uh, yaumalayanfa'um walabun hari yang mana tak guna dah mal harta benda kita tak ada dah kita akan tinggalkan pangkat kita kita akan tinggalkan name tag kita kita akan tinggalkan tanda nama kita kita akan tinggalkan segala-gala legasi kita kita akan tinggalkan kita akan tinggalkan harta kita, kekayaan kita. Maka harta benda kita ini pula akan dipusakai oleh anak kita yang tiga Abdul tu Abdul Wahab, Abdul Wahib, Abdul Wahab. Maka di mana harta kita? Tidak ada yang kita punya. Bahkan kalau kita sombong dengan pangkat kita, kita sombong dengan nama yang kita ada pun, kita tak bawa ke kubur. Orang panggil saya Ustaz, Syahrizah Zainuddin. Tapi bila kita mati, kita akan ditalkinkan oleh seorang imam dia akan menyebut wahai Syah Rizal Zainuddin di mana al ustad di mana al fadil maka tinggallah al fadil tinggallah al ustad tinggallah segala gelaran-gelaran kita yang menyebabkan kita rasa megah dan berbangga itu maka beradalah kita dalam kubur kita bangga dengan rumah kita yang besar last kali kita akan berada di rumah kita iaitu tanah sahaja tak ada siapa pula yang boleh booking kubur dia kena buat mozek kena buat ha, dia punya liang lahat daripada tile yang sangat mahal dan sebagainya kalau ada pun tuan-tuan maka tukang kubur pun takkan layan ha, boleh tak hang buat aku punya liang lahat nanti hang buat mozek sikit hang, hang buat tile sikit ambil yang mahal-mahal sikit takkan layan maka kita akan ke tanah Begitulah jugalah kalau sekiranya kita berbangga dengan kereta kita yang besar. Last-last sekali tuan-tuan. Kereta apakah yang akan membawa kita ke liang kubur nanti? Itulah dia, van jenazah. Tuan-tuan, semua orang akan merasa naik van jenazah. Dia orang besar, dia orang kecil, dia orang ada nama, tak ada nama. Dikenali ramai ataupun tidak. Kereta itulah yang akan membawanya nanti ke kuburnya. Selimina muslimat anda rahmati Allah. Kita berbangga dengan pakaian-pakaian kita. Apa pakaian kita masa nak masuk dalam kubur nanti, tuan-tuan? Kita akan pakai pakaian putih kita akan pakai kain kafan tiga lapis ikut saiz badan kita ada tiga lapis ada lima lapis Nabi sallallahu alaihi wasallam pula suruh kita cari kain kafan hak paling murah jangan mahal-mahal ha? sebab yang paling murah itulah nilai kita depan Allah Subhanahu wa taala. Nabi suruh kita cari yang paling murah. Bayangkan tuan-tuan, muslimina muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian apabila kita masuk ke dalam kubur tu pula. Tadi tok imam Duk sebut nama kita sahaja. Dia dah tak sebut dah nama kita Al-Ustaz, nama kita Al-Fadil, nama kita Tuan Magistrate, Tuan Doktor, Tuan itu inikah apa semua. Orang pijak-pijak pula kubur kita tuan-tuan. Walhal kita dulu orang yang dimuliakan, orang yang disegani, orang yang sangat dihormati. Apabila orang dah tanam kita, kemudian orang pijak-pijak pula kubur tu. Batih kubur kita itu. Sedangkan kita dulu sangat disegani oleh orang ramai. Dan last sekali apabila kita ditalkinkan oleh imam tadi selain nama kita hanya nama biasa seperti mana yang diberi oleh ibu dan ayah kita. Kalau saya Muhammad Syahrizal bin Zainuddin itulah yang akan disebut oleh imam nanti. Begitu juga lah nama-nama kita ataupun pangkat-pangkat yang di belakang kita tu pun tak akan disebut ketika mana dibaca talkin nanti. Kita dapat darjat kebesaran itu, kita dapat darjat kebesaran ini. Semuanya kaib, semuanya hilang maka siapakah yang akan menemani kita nanti di alam akhirat tak lain dan tak bukan adalah amalan kita sadakah kita segala apa ilmu yang kita manfaatkan kalau betul-betul kita ikhlas mengajar ilmu kita itu terhadap anak murid kita selagi mana anak murid itu menempatkan apa yang kita ajar tak kisahlah tuan-tuan ilmu agama ilmu Quran ilmu hadis ilmu ibadah ataupun ilmu matematik. Dengan ilmu matematik tu dia pandai jadi satu orang ahli falak. Contoh kata. Dia belajar ilmu sains. Dengan ilmu sains yang dia belajar tu dia jadi satu orang jurutera muslim, jadi satu orang jentera Islam yang sangat hebat, yang sangat beriman. Maka setiap ilmu yang kita ajar kepada mereka, selagi mana mereka manfaatkan ilmu yang kita ajar itu, selagi itulah pahala berduyun-duyun masuk ke dalam lubang kubur kita seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam iza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min salas bila mati anak adam maka terputuslah disconnectlah segala apa amalannya antara dunia hinggalah ke alam kubur illa min salas terputuslah hubungannya dengan dunia kecuali tiga perkara ini itu yang pertama, sadakatan jariatan. Sedekah-sedekah yang telah kita ikhlaskan hati kita. Sedekah-sedekah di bulan Ramadan ataupun di luar bulan Ramadan. Wakaf, zakat dan sebagainya. Maka inilah yang akan sentiasa masuk ke dalam lubang kubur kita. Pahala-pahalanya. Hmm, kita sedekah untuk masjid. Selagi mana masjid itu diguna orang, maka pahala itu sampai ke kita. Kita telerat kita sedekah untuk kita wakaf untuk buat telaga selagi mana telaga air itu diguna oleh orang maka selagi itulah pahala sampai ke kubur kita begitu juga adalah apa dia yang kedua yang akan masuk ke liang lahat nanti amalan kita iaitu apa dia iaitu yang kedua au ilman yuntafa'u bih ataupun ilmu yang pernah kita curahkan kepada orang lain dan ilmu tu pula ikhlas kita curahkan maka selagi mana anak murid kita mengguna pakai ataupun mengamalkan ilmu yang kita ajar maka selagi itulah pahala-pahalanya berduyun ke dalam kubur kita atau ataupun doa anak yang soleh anak-anak hmm? yang soleh ini mendoakan kita setiap kali semayang daripada dan sebagainya maka itu sahajalah Ah, uh, yang berguna untuk kita di alam barzah nanti. Bagi orang yang bertakwa, maka dia bersedia dengan benda-benda macam ni. Dia tahu hari kematian dia bila-bila masa, maka dia bersedia untuk menghadapi hari kemudian itu. Maka ada wakaf ditinggalkan, ada sedekah yang disalurkan, ada zakat yang telah dibayar dan macam-macam lagi amalan-amalan yang telah dikutip untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala Rabbul Alamin. Muslimin dan Muslimat anda rahmati Allah. Maka kita kembali kepada mula-mula yang saya perkatakan tadi. Kenapa Allah Ta'ala memerlukan kita menjadi hamba yang bertakwa? Kenapa Allah Ta'ala nakkan kita lebih daripada jadi seorang Muslim? Ha, tak cukupkah kita hanya menjadi seorang Muslim, hanya jadi menjadi seorang Islam? Tiba-tiba Allah Ta'ala mengkehendaki kita untuk jadi manusia yang bertakwa. Ya, Allah Ta'ala bukan sekadar mau kita jadi seorang Muslim, seorang Islam. Tetapi Allah Ta'ala nak lebih daripada itu menjadi hamba Allah yang Ta'ala, hamba Allah Ta'ala yang bertakwa kerana dengan jalan takwa menyelesaikan masalah ummah yang ada sekarang. Bila kita bertakwa tuan-tuan, yang mana takwa itu kita dapat terbiah daripada bulan Ramadan. Bayangkan sepanjang bulan Ramadan kita bukan sekadar berpuasa, menahan diri daripada lapar dan dahaga, tetapi kita menahan mata. Bayangkan orang yang bertakwa, dia bukan setakat menahan diri dia daripada lapak dan dahaga, tetapi dia menahan mata dia daripada melihat perkara-perkara buruk tak baik yang tak senonoh yang mendatangkan dosa. Bayangkan selama bulan Ramadan itu dia tahan telinga dia daripada mendengar umpatan, mendengar fitnah, mendengar cacian, makian yang mendatangkan perkara yang tak berfaedah, mendatangkan dosa, mendengar perkara lara, maka Ramadan ini tarbiah, mentarbiah hidup dia, mentarbiah telinganya daripada mendengar perkara yang tak elok kepada yang baik selama sebulan. Bayangkan kalau sekiranya selama sebulan itu mulut kita akan bercakap perkara baik sahaja sebab mulut kita akan takut kita akan takut bercakap perkara dosa. Kita akan takut bercakap perkara lara. Kita akan takut bercakap perkara yang sia-sia. Sabda Nabi SAW, Man kana yu'minu billahi wal akhir, fal yakul khairan awli yasmun. Siapa yang berasa beriman kepada Allah dan hari akhirat fal yakul dia akan bercakap perkara yang elok perkara yang benar perkara yang baik au liyasmun ataupun dia diam Kalaulah dia bercakap itu mendatangkan dosa, Nabi kata baik dia diam. Kalaulah sekiranya dia bercakap itu menyebabkan orang lagi marah, lagi benci dekat dia, baik dia diam. Maka dia akan ambil sifat yang macam itu. Begitu juga lah sekiranya tangannya itu kalau sekiranya ditarbiah, dididik selama sebulan itu tangan itu hanya melakukan perkara baik sahaja tangan itu hanya buka al-Quran, tangan itu hanya digunakan untuk menulis perkara-perkara kebaikan. Dia tidak menggunakan tangannya seperti sebelum bulan Ramadan. Komen apa sahaja yang trending. Asal sahaja ada benda trending dalam Facebook, maka dia nak komen, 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 komen. Tengok-tengok, lihat-lihat, tiba-tiba apa yang dia komen itu dah jadi berdosa kerana perkara tersebut belum tentu sahihnya. Maka dia telah menyebarkan fitnah-fitnah Tuan-tuan, bagi orang yang beriman, dia akan cuba tahan tangan dia daripada melakukan perkara yang tidak baik, komen-komen yang tidak elok, tidak baik, fitnah-fitnah dan sebagainya. Bahkan dia akan menggunakan tangannya itu ke arah kebaikan sahaja. Tolong orang buka Quran, buka buku hadis, kitab hadis, kitab-kitab agama sepanjang di bulan Ramadan. Dan bayangkan juga kalau sepanjang tempoh Ramadan, 30 hari itu kakinya hanya melangkah ke arah kebaikan kakinya hanya melangkah ke arah ke arah perkara-perkara pahala melangkah ke arah masjid ke arah surau melangkah ke tempat-tempat yang mendatangkan pahala dan sebagainya bayangkan kalau keseluruhan anggota tubuh badan ini yang kita sebut tadi mata telinga mulut kaki tangan kepala otak kemudian perut semuanya menjurus ke arah kebaikan semuanya menjurus ke arah ketakwaan kepada Allah Ta'ala akalnya akan sentiasa takut kepada Allah akan berfikir positif sahaja tidak berfikir kepada negatif apa segala hukum Allah Ta'ala apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah dia jadi manusia yang sami'na wa ta'na bayangkan kalau dalam tempoh sebulan ini semua panca indera itu menjadi takut kepada Allah Subhanahu wa taala apa akan jadi apabila mereka semua telah keluar daripada bulan Ramadan? Maka mereka akan jadi manusia yang kembali kepada fitrah. Menjadi kepada fitrah. Itu sebab kita menyambut hari raya Aidul Fitri. Hari raya yang khusus untuk orang yang telah kembali kepada fitrah. Seperti mana manusia fitrah dia, dia tidak suka busuk, dia suka wangi. Fitrah manusia dia tak suka yang tak cantik, dia suka yang lawa yang cantik. Dia tak suka yang tak sedap, dia suka makanan yang sedap. Itu fitrah. Begitulah sepatutnya fitrah manusia, dia suka melakukan kebaikan dan dia tidak suka melakukan kejahatan. Maknanya kalau sekiranya di luar apabila dia keluar daripada bulan Ramadan, dia masih suka melakukan kejahatan, dia masih suka melakukan perkara-perkara kotor. Mata masih lagi suka melihat benda maksiat. Mulut masih lagi bercakap perkara-perkara yang mendatangkan dosa mengumpat dan fitnah. Bermakna manusia ini belum jadi manusia yang bertakwa kerana dia belum lagi kembali kepada fitrahnya yang sebenar. Seperti mana yang dilahirkan oleh, seperti mana dia dilahirkan oleh ibunya dalam keadaan kain putih. Tak ada dosa. Wallahu alam cukup sekadar itu tuan-tuan. Saya ucapkan selamat berpuasa. Selamat menyambut Ramadan Al-Mubarak. Terima kasih kerana sudi mengundang saya untuk mengisi slot eh uh, uh, tazkirah Ramadan untuk pada bulan Ramadan pada tahun ini dan mudah-mudahan kita dapat berjumpa lagi pada hari-hari ataupun masa-masa yang mendatang. Saya minta ampun, saya minta maaf kalau terkasar bahasa. Wallahu alam wa billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.